500 orang asnaf fakir miskin di Pulau Perhentian Terengganu menerima sumbangan sebanyak RM200,000 keseluruhannya menerusi program Santuni Komuniti Madani. Ia disampaikan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Muhammad Naim Mohtar bersama Agensi Hal Ehwal Islam. Jakim menerusi kenyataan memaklumkan Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama sentiasa prihatin bagi membantu golongan miskin, anak-anak yatim, orang kurang upaya OKU, ibu tunggal dan semua golongan yang tidak berkemampuan serta berkeperluan. Selain itu, 70 orang pemandu bot turut menerima sumbangan musaadah serta bakul makanan sebanyak RM14,000 keseluruhannya. Malah simbolik penyerahan rumah Bait Al-Rahmah hasil sumbangan Lembaga Tambung Haji bernilai RM50,000 dan Yayasan Takwa Wilayah Persekutuan bernilai RM100,000 turut diserahkan kepada penerima.